Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Yang dimuliakan Fadilatul Imam Tuan Bilal, saudara jawatan kuasa, Ashabul Fadilah, tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati dan dikasihi Allah Subhanahu wa taala. Pertama sekali kita panjatkan setinggi-tinggi rasa syukur, tanda terima kasih kita kepada Allah Azza wa Jal di atas segala kurniaan, limpahan, nikmat, rahmat, barakat dan segala kebaikan dalam hidup kita ini, yang mana kita tentulah setiap detik, saat yang berlalu dalam hidup kita ni, kita sangat-sangatlah atau amat-amatlah memerlukan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Tak kiralah dalam apa kerja buat kita sekalipun, sama ada dalam ibadah khusus ataupun dalam urusan duniawi kita, kita amat-amat memerlukan Allah Subhanahu wa taala. Kerana itu kalau kita perhatikan, apabila kita mengungkapkan Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Iyyaka na'bud, kepada Engkaulah ya Allah satu-satunya tempat ataupun Tuhan yang kami sembah, satu-satunya arah tuju kami dalam kami beribadah ini hanyalah Engkau ya Allah. Iyyaka na'budu, disusuli dengan seterusnya wa iyyaka nasta'in, dan hanyalah jua kepada Engkau ya Allah semata-mata. Iyyaka bila diletakkan di depan ini dipanggil maf'ul muqaddam. Ada satu penegasan, satu keseriusan, satu tarkiz, satu penetapan yang jelas betapa kita menyatakan kepada Allah, Engkaulah jua ya Allah tempat kami memohon pertolongan. Nasta'in maksudnya apa? Kami memohon pertolongan. Dan ini satu keadaan yang menggambarkan betapa kita ini tidak ada apa-apa, tuan-tuan. Tak kiralah siapa pun kita. Kalau saat ini saya sedang bercakap, saya tidak ada apa, melainkan sedikit kudrat yang Allah berikan ini, suara yang Allah berikan, dan cebisan ilmu yang ada ini untuk kita berkongsi, yang apabila kita sedar, kita memang tidak ada apa-apa. Betul-betul kita ini amat-amat memerlukan, mendambakan pertolongan Allah Subhanahu wa taala.
Tinggal lagi apabila kita hidup di dunia ini dengan rencah kehidupan yang pelbagai ini, sebahagian keadaan kita lupa akan keadaan itu. Kita lupa akan hakikat kita ini memerlukan Allah. Kita tidak berupaya untuk menyuap nasi atau makanan ke dalam mulut kita, melainkan adanya di situ pertolongan Allah Ta'ala. Adanya situ keizinan Allah Ta'ala. Namun sebahagian kita, bahkan mungkin termasuk tuan yang bercakap ini, juga seringkali teralpa, seringkali terleka, seringkali terlupa akan setiap langkahnya itu berada dalam genggaman pertolongan Allah Ta'ala. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Jadi kita bersyukur. Allah izin kita, Allah tolong kita, Allah bagi kita kekuatan untuk kita hadir ke rumah Allah ini, untuk kita salat berjemaah, kita duduk sebentar untuk kita bertazkirah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala sentiasa melorongkan kita, Allah sentiasa membantu kita, guide kita ke jalan yang menyelamatkan kita daripada perkara yang dimurkainya. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, malam ni kita kembali bincang beberapa potong ayat suci Al-Quranul Karim. Kita berada pada juzuk yang ke-30. Kita bincang satu surah yang dekat dengan kita, tuan-tuan. Tetapi itulah, walaupun surah atau ayat-ayat yang sering kita baca, sering kita dengar, namun terkadang kita tidak begitu tertarik untuk benar-benar menjadikan surah-surah yang dekat dengan kita ini menjadi satu panduan yang solid, panduan yang bersifat fundamental. Yang kadang-kadang kita, termasuk saya yang bercakap ni, tidak begitu fokus, tidak begitu memberi penekanan di ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi satu peringatan yang amat-amat serius. Yang kita bincang pada surah yang kita nak cerita sekejap lagi. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Ta'ala, abang-abang semua, kalau kita tengok, kita nak pergi kepada surah yang berada pada nombor ke-104 dalam Al-Quran, berada pada juzuk yang ke-30 ni, yang mana surah ni saya yakinlah kita semua hafal surah ni. Iaitulah Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, wailul likulli humazatil lumazah, alladhi jama'a malan wa 'addadah, yahsabu anna malahu akhladah, kalla layunbadhanna fil hutamah, وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْحُطَمَةُ نَارُ اللَّهِ الْمُوقَدَةُ الَّتِي تَطَّلِعُ عَلَى الْأَفْئِدَةِ إِنَّهَا عَلَيْهِمْ مُؤْصَدَةٌ فِي عَمَدٍ مُمَدَّدَةٍ. صدق الله العظيم. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, abang-abang semua, saya yakin kalangan kita tentu menghafal ayat ini. Kalau tak hafal pun lancar di bibir kita. Selalu kita dengar, bahkan mungkin ada yang selalu membacanya, mengungkapkannya. Tapi itulah dia, kelemahan kita yang perlu kita akui, perlu kita akur, betapa kita ini tidak begitu tertarik untuk menjadi satu orang, satu hamba yang bercita-cita ingin benar-benar apabila melafazkan kalamullah ini, kita nak rasa kemanisan, kelazatan kalamullah itu.
Ini muskilah, masalah kita. Sebab itu kalau kita perhatikan surah yang pendek ni, lebih kurang dalam 9 ayat, tak begitu panjang, bahkan ayatnya pendek-pendek belaka. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Pada ayat yang pertama kita baca tadi, Bismillahirrahmanirrahim. Wailul likulli humazatil lumazah. Dengan jelas ayat ini Allah berbicara kepada kita, tuan-tuan. Allah kata, wailun, celakalah, likulli humazatin, bagi setiap orang yang humazatin, yakni kaki pengumpat. Lumazah, tidak cukup dengan mengumpat, tidak cukup mengata orang sekian-sekian, dia juga lumazah, mencerca, mencela, mencaci orang. Allah memulakan ayat ini dengan perkataan wailun, celaka. Celaka ni tuan-tuan, kalau kita sesama manusia, ada sebahagian daerah, sebahagian negeri ni kadang-kadang celaka ni tak begitu memberi kesan. Mana cakap celaka tu macam biasa, ada tempat macam tu. Kita kadang-kadang dalam pertuturan ni, kan, ikut negeri atau daerah-daerah tertentu di negara kita ni, kadang-kadang ada kasar pada satu tempat tu, tidak kasar pada tempat lain ungkapan tu. Demikian sebaliknya, ada perkataan yang tak kasar pada tempat tu, kasar pada tempat lain. Tapi tuan-tuan dirahmati Allah, kalau kita melihat di sudut bahasa, asas bahasa lah, kita tengok kamus. Kalau di Malaysia ni kita ambil lah kamus Dewan contohnya. Kalau kita melihat maksud celaka ini, tidak ada satu makna yang boleh memungkinkan perkataan celaka itu memberi maksud yang boleh menggembirakan kita. Betul tak? Kalau kita dengar contohnya, berlaku satu kecelakaan jalan raya, tu benda tak happy, kan? Benda tak happy, kan? Tak kisahlah kereta terbalik ke, berlanggar ke, bertembung ke, terbabas ke, nama celaka benda yang tak happy. Telah berlaku satu kecelakaan mengakibatkan rumah terbakar, contoh, na'udzubillah. Tapi semua melibatkan benda yang tak happy, musibah. Itu yang kita lihat depan mata. Namun bagaimana keadaan kalau Allah Subhanahu wa taala sendiri yang memberi gelaran dengan ungkapan celakalah. Allah sendiri yang memberi satu penjenamaan bagi satu kategori manusia. Dalam ayat ini kalau kita rujuk, iaitu kelompok yang suka mencela, mengumpat, memaki, mencaci orang. Maka gelaran yang sesuai untuk kelompok ini, Allah nyatakan wailun, celaka bagi puak ni. Menggambarkan betapa kalau kita betul-betul renung, ayah ibu muslim-muslimat yang dirahmati Allah, abang kakak semua, amat membimbangkan diri kita. Ni tak mau cerita orang lain ni, cerita diri kita, termasuk saya cakap kat diri sendiri ni. Di seketika lidah atau mulut kita yang berbicara ini sering terlajak untuk berbicara tentang hal ehwal orang lain, terutama pada perkara yang tak sepatutnya. Kalau kita bincang dalam urusan kita seharian ni, kadang-kadang ada perkara yang memang kita kena cakna. Ada perkara yang urusan orang lain tu kita kena ambil tahu. Bahkan kalau memang satu benda yang bersifat kemungkaran melibatkan orang lain, memang kita perlu cela. Ada keadaannya. Tapi kenapa Allah Subhanahu wa taala begitu keras, begitu tegas, begitu dahsyat penekanannya kepada kriteria ini atau sikap ini? Kerana menggambarkan di sana ada ramai atau sebahagian besar umat manusia ini yang suka melakukan
Maknanya ambil tahu pada urusan lain, pada perkara yang tidak sepatutnya, sehingga mereka tergolong di kalangan kelompok manusia yang mencela, memaki, mengumpat orang lain, dalam keadaan Allah memberikan kategori kelompok ini sebagai kategori kelompok yang disebut sebagai celaka. Dan tentulah apabila Allah Subhanahu wa taala memberi gelaran ataupun satu labeling, kan, satu label kepada kelompok yang suka mencela, mengumpat ni dengan panggilan celaka, itu tentu tidak sama dengan celaka kita kepada sesama manusia. Betapa celaka yang Allah Subhanahu wa taala sendiri rekodkan dalam Al-Quran ini, menggambarkan betapa jelek, betapa keji, betapa hinanya keadaan atau sikap sedemikian. Sebab itu bila kita dengar ayat ini, muslim-muslimat, abang-abang, ayah-ayah semua, kan, bila kita dengar, imam kita baca ke, atau kita sendiri baca, Bismillahirrahmanirrahim, wailul likulli humazatil lumazah, contoh, itu sepatutnya memberi satu dentuman kepada jantung hati kita, supaya kita menjadi satu orang yang benar-benar bimbang dan risau untuk mengambil tahu, bahkan berbicara tentang hal ehwal orang lain, terutama pada perkara yang memang tak sepatutnya. Ini yang perlu kita fikirkan untuk diri kita sama-sama, tuan-tuan semua. Takut kita, ni maklumat ni betul ke tak betul ni? Kalau betul, boleh ke aku nak masuk campur ni? Berfikir-fikir kita, kan? Okey tak okey, okey tak okey. Kerana kita takut. Kerana kalau kita nak mula bicara tentang orang ni, kita nak kena identify, boleh tak nak cakap benda ni? Sebab ada kategori boleh, kan? Ada perkara yang memang kita boleh cela, boleh maki, ada, bukan tak ada. Cuma berhati-hati pada sikap kita tu, kan? Berhati-hati. Kenapa nak kena berhati? Ni Allah kata celaka kalau kita ni terburu-buru, tengok sikit isu, bubuh, tengok sikit maklumat, bubuh, tanpa kita tabayyun, tanpa kita klasifikasikan, adakah dia boleh untuk aku masuk atau tak boleh. Ini memerlukan sifat itqan, kehalusan kita dalam memerhatikan setiap penjuru ruang hidup kita. Tak boleh satu benda yang kita tengok, oh ini tak betul, serta-merta kita react, sehingga perkara itu tidak pun dicela oleh Allah, kita melebihi atau mengambil tugas melebihi had agama. Itu yang kita bimbang. Kita tidak jugalah disuruh semua benda okey je, tu pun tak cerdik juga. Ada benda yang kena cela, ada benda yang kita kena keji, tapi kena bijak, kan? Menilai dalam kapasiti yang betul, tidak boleh sembrono. Sebab itu ayat ini memberi satu penegasan, peringatan dengan ungkapan wail, celaka. Allah tak kata lagi berhati-hati, tak ada, kan? Allah terus mulakan dengan wailun, celaka. Muslimin muslimat yang dirahmati dan dikasihi Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu bila kita renung ayat ini, bila kita perhatikan pada ayat yang seterusnya, ayat yang kedua, kata Allah Subhanahu wa taala, alladzi jama'a malan wa 'addada. Allah himpun lagi antara sikap atau karakter atau peribadi perangai orang yang macam tu punya hodoh. Allah tambah lagi sikap yang juga hodoh
ada pada golongan-golongan macam ni, iaitu yang mana mereka ini allazi jama'a malan wa addada. Kelompok ini antara lagi sikap dia suka sangat mengumpul harta benda. Dahlah kumpul harta benda, apa lagi panggil huduh dia? Wa'addadah, berkira-kira. Kita memang disuruh kira, tuan-tuan. Kan, gaji kita berapa, pendapatan kita berapa nak bayar anak, semualah memang disuruh kira. Tapi bukan disuruh berkira-kira. Kan? Buat kira-kira memang perlu, memang penting. Tapi sampai berkira-kira ni tak boleh langsung kurang lebih pada perkara-perkara yang ma'ruf terutamanya. Kan? Ini agama, ukuran itu dia ambil kira. Kita tidak sampai untuk meletakkan, contohnya dalam bab harta ni, satu keadaan yang tak ada langsung hubungan dengan orang lain. Kita punya 100%. Ni kelompok ni yang Allah cela ni. Oh, aku dah kerja penat, aku dah overtime, aku dah ini. Takkan nak infak pula, takkan nak sedekah pula. Kan? Tiba makcik, kita duduk kedai mamak, bawa tisu. Kan? Aku tak ada, aku bajet aku ni solid. Kan? Tak boleh kurang, tak boleh lebih. Contoh. Ni Allah cela. Dia include, tuan-tuan dan puan. Perangai yang mulut macam tu tadi, Allah gabungkan sikap dia dengan perangai yang berkira-kira ni tadi. Lepas tu Nabi SAW pesan antara dalam satu doa yang kita baca, Allahumma inni a'udzubika min munkaratil akhlaq. Ya Allah, aku berlindung dengan Engkau ya Allah daripada apa? Munkarat, benda-benda mungkar, benda-benda huduh, benda-benda jelek dalam akhlak, dalam peribadi kita. Kena minta perlindungan, tuan-tuan. Kita memang tak sempurna. Maka di atas ketidaksempurnaan kita lah betapa kita amat perlu untuk memohon pertolongan Allah tadi. Tak cukup dengan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Banyak urusan lagi kita kena minta tolong. Tapi batu asas atau kayu akarnya itu tentulah dengan ungkapan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in itu. Tentulah tunjangnya, fundamentalnya itu dalam kita memohon kepada Allah, terutama dalam Al-Fatihah itu di dalam solat. Jangan yang lain doa kan, tapi yang tu tak kita utamakan. Tu tak boleh. Meletakkan priority, keutamaan kita. Tapi amalan atau doa atau permohonan yang lain ni perlu disertakan. Kerana itu juga adalah panduan daripada baginda sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu bila Allah Ta'ala kurniakan kita rezeki, tuan, terutama melibatkan harta, kita memang kena ada satu mindset untuk ringan atau mudah memberi. Tetapi syukurlah kita ni bangsa Melayu ni memang bangsa mudah memberi. Tu yang mudah kena scam tu. Kan? Sebab mudah memberi. Buka surat khabar, ada je orang kena scam. Kan? Scam tak banyak lah. Kan? 200,000, kan? 300,000. Kan? Dahsyat-dahsyat punya scam. Kan? Sebab apa? Sebab murah. Kan? Tabung masjid tak nak bagi. Kan? Tabung surau tak nak bagi. Gaza, Palestin tak nak bagi. Bagilah tapi sikit je. Tapi kalau scammer minta laju bagi. Kan? Ini kadang-kadang berlaku pada kita. Wal'iyadzubillah. Kan? Yang mana mereka ni tadi yang berkira-kira duk simpan harta benda, Allah kata apa? Yahsabu anna ma lahu akhladah.
mereka menyangka annama lahu, bahawa harta yang mereka simpan, yang mereka duk jaga, yang kira-kira berkira-kira sangat tu, akhladah, kekal. Ni penyakit tuan. Dan kita betul, kita taklah disuruh apa yang ada bagi semua. Itu dah level Sayyidina Omar pula, Sayyidina Uthman, Sayyidina Abu Bakar. Tak mampulah kita. Tapi kalau terlampau berkira-kira tuan, automatik dia memang jadi satu orang, tanpa dia sedar, dia menganggap apa yang dia ada tu kekal. Tanpa dia sedar. Kan? Sebab tu kadang-kadang ada orang dia berkira-kira, kan? Yalah, ada tabung ke apa. Yalah, dia kita ni tuan-tuan. Dia senang je. Kan? Kalau tanya saya lah tuan-tuan. Dia kita memang tak boleh bagi banyak. Kan? Kita memang mungkin alasan kita tak boleh bagi banyak sebab apa saya ada itu. Tapi bila kita compare dengan life kita, tak kisahlah cara kita makan, cara kita berbelanja, cara kita gunakan income ataupun kita punya gaji whatever ni, cuba kita kira balik. Berapa persen yang kita guna pada perkara yang perlu, pada keinginan, keperluan, keinginan, lepas tu infak contoh. Cuba kita bahagikan percentage dia. Kat situ kita akan jumpa kadar kita memberi untuk agama ni, tak kisahlah infak, sedekah apa semua ni, kita akan jumpa kadar pemberiannya seimbang atau tak dengan yang baki tu, sama ada keinginan dan keperluan. Seimbang tu bukan maksudnya percentage dia sama, tak. Tapi maknanya capacity tu sesuai ke tak sesuai. Dia kat situ. Dia kalau contohlah orang gaji sebulan 100,000 contoh kan. Ada tuan-tuan ada gaji sebulan 100,000? Ada ramai Contohlah kan. Tapi maknanya ada orang kata, saya kata orang tu gaji 100,000. Dia bagi 5,000 dia bagi. 5,000 tu banyak. Betul tak? Banyak kan? Tapi 95,000 dia buat apa? Kan? 70,000 joli tuan-tuan. 70,000 joli, 25,000 keperluan. Kan? Bayar rumah, bayar kereta. Tapi 70,000 ni joli. Kan tak seimbang. Joli pun kita tak katalah dia buat benda mungkar, tak. Mungkin dia pergi melancong kan. Tapi maknanya habuan keseronokan semata-mata tu berlebih-lebihan sangat. Dan bukan maksud agama tak bagi, tak boleh. Nak travel, nak pergi berjalan, nak beli itu, tak ada masalah. Tapi tak seimbang. Percentage yang kita bagi untuk agama ni, zakat tak usah kira lagi tu. Tu kadang-kadang zakat tak ada pula tu. Lagi parah. Kan? Itu yang menjadikan cara kita menguruskan urusan harta ataupun rezeki daripada Allah Ta'ala ni tidak begitu bijaksana. Dan saya pesan benda ni untuk diri saya sebenarnya. Kan? Dia bukan maksud Allah larang untuk kita bersolat, tak. Cuma bagaimana kita meletakkan kadar tu. Dan bukan suruh bagi half-half, kan, melancong 50,000 sedekah 50,000. Tu pun mungkin berlebih juga sedekah tu kalau nak cerita. Taklah juga macam tu. Kan? Tapi maknanya kat situlah kayu ukur kita dalam mengurus rezeki ataupun urusan harta. Tak kisahlah berapa pun banyak gaji kita, 10,000 cara 10,000, 5,000 cara 5,000. Tapi maknanya dalam kita menilai rezeki, atau kalau dalam ayat ni konteks dia adalah harta tadi. Sebab tu orang yang kadang-kadang terlampau mengumpul keduniaan ini, tidak mengimbangkan urusan infaknya, zakatnya dan seumpama itu, ini yang tercela. Kita ramai jumpa hartawan, kan, properti dia puluh juta dia punya value. Tapi bila tanya, tahu tak Ustaz, Datuk tu setiap bulan 3 juta infak. Jam kita. Jam. Kita tahu properti dia puluh juta kata je. Infak ada berjuta tiap bulan. Pening kepala kita. Ayat nampak tak tuan? Tapi ada orang taklah banyak sangat harta, tapi kalau nak bagi ni,
Dia punya level berkira tak boleh. Saya ada priority saya. Tapi kalau urusan dunia, makan dia tak berkira. Ini tuan-tuan. Sebab itu ayat Al-Quran yang begini, yang ringkas, yang mudah untuk kita renung ini, sepatutnya benar-benar menjadi panduan kita, menjadi cerminan kita, menjadi renungan kita. Kita ni di mana kita meletakkan diri kita. Kita bimbang, takut tuan-tuan. Sebab ayat-ayat macam ni yang dekat dengan kita ni, yang kita baca selalu, dengar selalu ni, sepatutnya benar-benar dapat kita terjemahkan dalam kehidupan. Itu kalau contoh dalam ayat, kita kata dalam ayat apa? Memberi kan, kita kata. Allah kata apa dalam surah Ali Imran contohnya kan? Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Tidak sampai satu-satu kebajikan itu, satu kebaikan itu, terutama dalam bab infak ni, sehingga Allah kata apa? Yang benar-benar sampai kebajikan itu apa dia? Iaitulah tunfiqu mimma tuhibbun. Yang bila memberi, beri apa yang dia suka. Oh tuan-tuan, ayat ni kalau saya sendiri pun jam tuan-tuan. Bagi benda yang kita suka. Kita kalau bagi memang banyak kan? Bagi benda yang buangan kan? Lebihan-lebihan. Itu kita. So ini yang Al-Quran educate kita, guide kita kan, untuk kita sentiasa renung. Pun kalau kita bersalah, kita tersilap, sentiasa kita repair, kita recover mana kecacatan yang berlaku dalam setiap gerak-geri kehidupan kita. Baik. Ayat yang seterusnya, muslim-muslimat yang dirahmati Allah. Kalau kita tengok dia punya kronologi ayat ni, kita boleh tahu dah betapa kejinya sikap yang tadi kita baca, sehingga pada ayat yang keempat tuan-tuan, Allah terus sambung apa dia? Kalla layum badanna fil hutamah. Tuan-tuan, betapa Allah Ta'ala memberi peringatan, memberi ancaman tadi, Allah terus sambung pada ayat yang keempat. Allah kata tidak sekali-kali. Tidak sekali-kali. Tak sekali-sekali apa? La yumbadanna fil hutamah. Tentulah mereka itu nanti akan dihumban ke dalam neraka hutamah. Tidak sekali itu maksudnya pastinya. Itu bahasa Quran dia macam tu. Pastinya. Kelompok yang macam tu tadi, dengan mulut yang tak apa-apa, sikap yang berkira-kira, wal'iyadzubillah. Allah kata kelompok ni tak ada benda lain, pasti dihumban ke dalam hutamah. Itu gabungan antara kita punya syakhsiyah, akhlak. Dia merangkumi tutur kata kita, tindak tanduk kita, semua. Sebab tu kalau ada orang kata, oh dia tu perangai macam tu Ustaz, atau orang kata mulut dia macam tu Ustaz, tapi perangai baik. Tak boleh tuan-tuan dalam Islam. Tak boleh. Tak ada akhlak Nabi tu, oh Nabi tu akhlak bagus, mulut tak apa bagus. Tak ada tuan. Akhlak termasuk mulut, tutur kata, semua sempurna. Cuma kita mungkin memang tak sempurna lah macam Rasulullah. Cuma kita tak boleh nak claim, tak boleh kita nak kata, oh saya mulut saya memang macam ni tapi saya baik. Tak boleh. Kalau tak baik, kita kena mengaku dan kita kena betulkan. Jangan sampai wal'iyadzubillah di padang mahsyar kita yang menyangka yang baik-baik amalan perbuatan apa semua ni, tapi lompong rosaknya amalan kita dek kerana kita merelai atau merestui keburukan yang kita lakukan pada anggota-anggota lain. Ini kadang-kadang terperangkap kita, wal'iyadzubillah. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu kita bila baca Al-Quran, kita kena dekatkan Al-Quran ni untuk kita menghayati. Tak ada jalan lain tuan. Baik.
Dan Allah menempelak golongan tu tadi. Macam mana Allah menempelak? Allah kata, "Wa ma adraka mal hutamah." Allah kata puak-puak tu kan, adraka, mereka atau kamu sendiri tidak mengetahui bagaimana keadaan sebenar hutamah. Gambaran sedahsyat keadaan neraka hutamah itu tidak kamu ketahui. Menunjukkan betapa ngerinya azab neraka ini, wal'iyadzubillah. Kita dunia ni memang, kita semualah, termasuk saya bercakap, perlu menyedari bahawa kita amat memerlukan rahmat Allah Ta'ala, selamat daripada ancaman neraka. Kena tuan-tuan. Sebab tu doa yang basic je kita baca, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah, betul? Wa qina azabannar. Doa ni biasa orang nampak kan? Biasa, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Doa ini luar biasa tuan-tuan. Luar biasa. Doa yang ada dalam Al-Quran, walaupun tuan-tuan anggap biasa, dia tidak biasa. Dia amat luar biasa. Sebab itu membaca doa, walaupun kita dah baca 1000 kali, tapi itu adalah ungkapan yang Allah letak dalam Al-Quran, sehingga Nabi sendiri membacanya. Jadi bila kita membacanya, kita perlu dan wajar dan mesti kita benar-benar menganggap doa itu doa yang ajib, doa yang cukup luar biasa. Itu bila kita tawaf pun kita dianjurkan banyakkan baca Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Ya Allah, kurniakanlah aku di dunia ini dengan hasanah, dengan kebaikan. Wa fil akhirati hasanah, dan juga di akhirat kebaikan. Tapi untuk akhirat, bila kita minta kebaikan kepada Allah, tentulah ialah dengan mudahnya titian sirat, dengan syurga. Tetapi Allah tutup doa itu dengan mengungkap wa qina azabannar. Menunjukkan dah minta baik pun, makna kata kalau kita minta syurga, tentulah selamat neraka. Tapi tetap Allah letak, ya Allah, selamatkan kami daripada azab neraka. Apa maknanya? Menggambarkan betapa ngerinya kedahsyatan alam akhirat. Jadi kita minta akhirat tu baik, patutnya dah bagus lah, selamat dah. Tak cukup lagi, minta lagi. Apa dia? Selamat sungguh-sungguh daripada ancaman azab neraka. Dunia, simple. Allah, Rabbana atina fid dunya hasanah, cukup. Di akhirat dua benda kita minta. Satu nak baik, okey. Tapi tak cukup, kena minta satu lagi. Jangan ya Allah, mana kata peliharalah aku ya Allah daripada azab neraka. So ngeri tuan-tuan. So ini ayat. Betul Allah, wa ma adraka mal hutamah. Kamu tak tahu macam mana kedahsyatan hutamah. Allah kata apa? Narullahil muqadah. Ia adalah api. Kan? Api yang muqadah, yang apa? Membuak-buak. Muqadah. Muqadah ni maknanya menyala-nyala. Dan kita tengok api depan mata kita begitulah. Tapi kan, keadaan hutamah tu, kan, tak tergambar. Tak tergambar. Allati tattali'u 'alal afidah, yang terus menjulang-julang kedahsyatan apinya itu. Kan? Innaha 'alaihim muqsadah, sesungguhnya kedahsyatan api neraka itu ditutup rapat. Maknanya penuh orang atas tu, tutup api tu. Maknanya kelompok ni ramai yang tak jaga lisan yang dan hari ni kita tahu lisan hari ni bukan dekat sini, ni tangan.
tulis komen macam-macam. Tuan-tuan rajin tak komen dekat Facebook ke TikTok ke? Rajin? Tak boleh. Kena stop. Tak boleh komen baik, jangan komen. Jangan komen. Fi amadim mumaddadah. Dan api itu dalam keadaan amad ni batang, tiang-tiang yang mumaddadah, yang bersilang-silang. Jadi keadaan api ataupun kedahsyatan neraka ni, kan, untuk neraka muqsadah ni ataupun hutamah ini, yang membelenggu golongan yang tak jaga mulut, berkira-kira pada harta, ni tempat dia. Sebab tu kita selamatkan diri kita daripada sikap yang berkira-kira, yang sikap yang suka memerhatikan hal ehwal orang. Tak cukup merhatikan, pergi mengata pula. Mengata ni macam tu lah, tulis. Diri sendiri tak nak perhati, orang lain kita paling awal. Oh, ini jangan. So kita bukan maksudnya merelai kemungkaran, na'udzubillah, tak. Tapi kita berhati-hati dalam menilai, melihat suatu perkara, tak kisahlah isu apa pun, kan. Ini orang lain bercerai, kita yang stres. Apa benda semua ni, kan? Kan? Ialah kalau kemungkaran benda-benda yang memang agama tegah secara jelas, mungkar lah, kan? Adalah kadarnya kita nak menilai. Tapi ini kadang sampai tak ada batas. Ini yang membimbangkan diri kita, bukan orang lain ni, diri kita sendiri. Jadi berhati-hati. Surah Humazah ni surah yang dekat dengan kita. Jadikan pakaian hidup kita seharian. Kita dengar, kita baca, renung ceritanya. Mudah-mudahan Allah Ta'ala pelihara kita semua. Jadi sekadar itu dulu malam ni, mudah-mudahan ada sedikit manfaat untuk kita semua. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim wa lakum. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.